Kita selalu dengar, usaha gigih jamin kejayaan. Betul ke? Bayangkan, kalau benar, tukang binaan, pembantu rumah, rider grab, semua dah kaya raya. Realitinya, bekerja siang malam, penat lelah tak menjamin kemewahan. Kenapa? Sebab kekayaan bukan hasil keringat semata, tetapi hasil bijak mengurus, bijak memilih laluan. Saya kongsikan empat prinsip yang ubah hidup saya, mungkin juga hidup anda. Dulu, saya macam gasing berputar, kerja lebih masa, sampai lebam badan, tapi duit tetap sikit. Macam berlari atas triad mil, penat je lebih. Frustasi bukan kepalan, rasa macam sia-sia je pengorbanan masa, tenaga, dan keluarga. Sampai satu ketika, saya terbaca tulisan Napoleon Hill, satu ayat menyentak jiwa, kerja keras dan kejujuran sahaja tak cukup untuk kaya. Ayat tu buat saya terkedu, macam dituduh malas. Tapi kemudian saya faham, beliau tak kata kerja keras dan kejujuran tak penting, beliau kata itu bukan semuanya. Kekayaan bukan dari peluh, tetapi dari kejelasan matlamat dan aplikasi prinsip yang betul. Fikirkan, ramai je orang kerja keras, jujur, tapi masih susah. Mungkin mak ayah kita, saudara mara, atau diri kita sendiri. Ramai dibesarkan dengan nasihat, belajar tinggi, dapat kerja bagus, kerja kuat, pasti berjaya. Benarkah? Formula lama dah tak sesuai, mungkin tak pernah sesuai pun. Dunia berubah. Rahsia bukan bekerja lebih, tetapi bekerja lebih bijak. Anda boleh kerahkan seluruh tenaga untuk sesuatu yang salah dan tetap di tempat yang sama. Perlu permulaan baru, transformasi dalaman. Selagi minda terikat dengan kepercayaan, duit hanya datang dengan penat lelah, skim yang akan anda alami. Contohnya, dua orang jual barang sama. Seorang bertungkus lumus menjual dari rumah ke rumah. Seorang lagi jual online, guna strategi pemasaran yang dipelajari dari mentor. Siapa lebih untung? Jawapannya jelas, bukan siapa yang lebih rajin, tapi siapa yang lebih bijak berfikir. Saya pernah jumpa seorang lelaki di Chicago, kerja dua tempat, restoran pagi, pembersihan pejabat malam. Saya tanya, kenapa? Jawapnya, ini cara jujur untuk berjaya. Saya diam, kemudian tanya, anda berjaya? Dia mengelak pandangan. Tidak, dia tidak berjaya. Masalahnya, kita bangga dengan usaha, tetapi lupa tanya hasil. Adakah cara kerja anda sekarang jalan pintas ke matlamat ataupun anda hanya ulang kitaran lama yang diajar orang yang turut terperangkap dalam kitaran sama? Saya faham, ada rasa takut. Takut berubah, takut nampak malas, takut gagal, takut dikecam. Tapi, mana lebih teruk? Dikritik sebab cuba sesuatu yang baru atau terus hidup tak puas hati selama 20, 30 tahun lagi? tak perlu ubah segalanya sekaligus, tetapi mula program semula minda. Buangkan kepercayaan penat lelah sinonim dengan kejayaan. Saya kenal orang yang tukar fokus dari usaha kepada prinsip, pendapatan berganda dalam beberapa bulan. Lebih penting, ada masa berkualiti dengan keluarga, sihat dan gembira. Itu kebebasan. Anda layak mendapatnya. Bukan kerja keras tanpa henti, tetapi kerja yang bermakna, ringan dan berhasil. Mula hari ini, perhatikan ke mana tenaga anda diarah, ke mana usaha anda ditujukan. Adakah itu benar-benar membawa anda ke destinasi yang diimpikan? Jika tidak, berhenti seketika, fikir. Seperti yang saya lakukan. Ramai orang bekerja secara automatik, tanpa sedar akan prinsip kejayaan. Macam main permainan tanpa tahu peraturan. Mereka berusaha, berkorban, tetapi tak ikut prinsip yang menjana kekayaan. Skim yang saya alami bertahun-tahun. Saya fikir usaha lebih jamin duit lebih dan saya terkurung dalam kekurangan. Kemudian saya menemui satu kunci daripada Napoleon Hill yang ubah hidup saya. Kekayaan yang boleh datang menimpa ruah bukanlah hasil kerja keras, tetapi hasil matlamat yang jelas dan aplikasi prinsip tertentu. Saya faham bukan perlu kerja lebih, tetapi kerja lebih tersusun. Segala-galanya dalam alam ini ada hukumnya. Graffiti, elektrik, kita tak nampak, tapi jika abaikan, kita tanggung akibatnya. Kekayaan juga ada hukumnya. Jika kita tak faham, kita akan terus terkapai-kapai. Saya berhenti melawan arus, berhenti nak selesaikan semua dengan kekerasan, dan fokus kepada prinsip yang tepat, pada masa yang tepat. Saya pernah berjumpa seorang wanita dalam bidang jualan insurans. Dia kata, saya tak mampu kerja lebih dari ini. Saya kata, anda tak perlu kerja lebih, ubah minda anda. Saya kongsikan 13 prinsip Napoleon Hill, dan tak lama kemudian, komisinya berganda. Kenapa? Kerana dia bekerja dengan jelas, fokus, dan berstrategi. Ramai seperti dia, keletihan, beri yang terbaik tetapi rasa tak ke mana tanpa prinsip anda berjudi mencari kekayaan secara membuta tuli tiada yang berlaku secara kebetulan segala-galanya ada sebab dan akibat termasuk kewangan anda orang yang berjaya bukan semestinya yang paling rajin tetapi yang paling faham peraturan permainan dan konsisten mengaplikasikannya mereka faham hukum alam tentang getaran kejelasan matlamat ketabahan, keputusan dan kebiasaan. Mereka buat apa yang orang lain abaikan. Skim bagaimana saya, tanpa pendidikan tinggi, tanpa gelaran, dengan sejarah hutang dan kekurangan, bina syarikat yang kini di lebih 110 negara. Bukan nasib, tetapi prinsip. Prinsip ini mudah, tetapi ramai abaikan kerana memerlukan fokus, komitmen dan keputusan untuk berubah. Mereka lebih suka percaya nasib. Nasib tak bina sesuatu yang berkekalan. Hanya prinsip yang membina. Ada permintaan terhadap apa yang anda tawarkan, bakat, kemahiran, perkhidmatan, kisah anda. Tetapi permintaan ini hanya jadi kekayaan jika anda tahu bagaimana untuk meletakkan diri, bergerak dan bertindak secara strategik. Anda perlu buang ilusi usaha fizikal sudah cukup. Jadilah pengguna prinsip yang sedar inilah yang membezakan orang kaya dengan yang sekadar hidup. Kenal orang yang kerja kurang daripada anda tetapi dapat lebih? Jawapannya di sini. Dia mungkin bekerja dengan jelas, fokus dan strategik. Dia dipandu prinsip, bukan impuls. Soalannya, prinsip apa yang anda abaikan? Selagi anda bergantung tenaga kasar, anda akan terus penat dan frustasi. Tetapi bila anda gunakan prinsip yang betul dan jadikannya kebiasaan, semuanya berubah dengan pantas. Anda tak perlu masa lebih, usaha lebih atau nasib lebih, tetapi kesedaran lebih. Ada jalan yang lebih bijak, ringan dan cekap. Ia bermula dengan keputusan anda untuk keluar dari mod kerja keras dan masuk ke mod strategi bijak. Itu yang bawa saya keluar dari kerja mengemas lantai di Toronto dan kini mengajar jutaan orang di seluruh dunia. Pilihan di tangan anda. Terus berusaha dengan tenaga kasar? Atau mula bekerja dengan prinsip? Inilah yang membezakan yang cuba dengan yang berjaya. Kata-kata Albert L. Gray, tahun 1930an, menyentak saya. Denominator common kejayaan ialah membentuk tabiat melakukan apa yang orang gagal tidak suka lakukan. Orang gagal tak suka belajar prinsip, tak suka analisis diri, disiplin dan tindakan sedar. Yang menarik, ramai tak tahu apa yang mereka elak. Mereka lari dari kesakitan, perubahan dan kebenaran. Lebih mudah kata dunia tak adil, bos jahat, negara krisis, orang lain bernasib baik. Tetapi lebih sukar mengaku hidup terhenti kerana elak buat apa yang perlu. Saya bukan nak kritik kerana saya pernah macam itu. Elak baca buku, elak berfikir, elak ubah rutin, lebih suka jadi mangsa keadaan. Sampai satu hari, saya sedar bukan dunia yang perlu berubah, tetapi diri saya. Sebab utama ramai tak berjaya, mereka secara sedar menolak apa yang boleh ubah hidup mereka. Kenapa? Kerana memerlukan usaha mental, perlu keluar dari zon selesa. Otak manusia diprogram untuk jimatkan tenaga, elak ketidakselesaan, lindungi diri. Tetapi perlindungan inilah yang mengurung. Saya pernah jumpa seorang lelaki berpendidikan tinggi, bekerja keras, dihormati, tetapi frustasi. Selalu mengadu tak cukup masa, tekanan dan kewangan. Dia kata, saya buat semua betul, tetapi tak berubah. Saya tanya, anda belajar prinsip kejayaan setiap hari? Jawapnya, tak ada masa. Skim masalahnya. Dia anggap pembelajaran sebagai kemewahan. Padahal, ia asas segala-galanya. Beberapa bulan kemudian, dia jatuh. Hilang kerja, rumah tangga dan kesihatan. Bukan kerana dia jahat, tetapi kerana dia beroperasi tanpa asas, tanpa struktur, tanpa prinsip rumah di atas pasir akan runtuh. Sakit kerana elak buat apa yang perlu adalah senyap, tetapi berterusan. Macam titisan air di jiwa. Sakit ini membesar sampai kita tak mampu lagi berpura-pura. Sebaliknya, ada yang pilih untuk hadapi, buat apa yang orang lain tak buat. Belajar setiap hari, visualisasikan matlamat, betulkan hara tuju, program semula kepercayaan, latih minda seperti otot. Inilah yang ubah permainan. Orang yang berjaya biasanya ada tabiat mudah tetapi konsisten. Bangun awal, membaca, merancang, berfikir. Mereka buat apa yang orang gagal pandang rendah. Bukan kerana mudah, tetapi kerana faham harga disiplin jauh lebih rendah daripada harga kebuntuan. Sehingga anda elak apa yang tak selesa, anda turut elak pertumbuhan yang datang dengannya. Orang gagal tak suka melabur dalam diri, tak suka belajar tentang kejayaan, tak suka ubah corak pemikiran, tak suka bersendirian untuk renungkan. Mereka suka hingar-bingar, gerakan tanpa hala tuju dan gangguan. Perhatikan apa yang anda elak, apa yang anda tangguh. Di situlah kuncinya. Takut tengok akaun bank? Tengoklah. Elak belajar pelaburan. Mula hari ini kata tak ada masa. Lihat ke mana masa anda sebenarnya pergi. Bila anda tukar fokus dari alasan kepada tanggungjawab, semuanya mula berubah. Ini untuk semua aspek. Orang gagal dalam hubungan elak perbualan sukar. Orang gagal dalam kesihatan elak lihat apa yang dimakan. Orang gagal kewangan elak tengok kewangan mereka. Mereka elak belajar, elak berubah. Skim coraknya. Kegagalan berulang disebabkan lari dari kebenaran. Tetapi anda tak perlu hidup begitu. Mulai hari ini, buat apa yang orang lain elak. Hadapi, tumbuh dan berubah. Perbezaan antara yang terperangkap dan bebas ialah kesediaan melakukan apa yang orang lain tak mahu lakukan. Apa yang mungkin anda pun tak mahu, tetapi tahu perlu dilakukan. Kekayaan anda berada di seberang ketidakselesaan. Ia hanya muncul bila anda berhenti lari dan mula bertindak. Seperti yang saya lakukan. Beribu orang di dunia dah buat. Anda pun boleh jika sedia hadapi apa yang selama ini anda elak. Ramai cuba ubah hidup, luarannya sempurna, tetapi dalamannya masih terperangkap dengan kepercayaan lama. Walaupun ada peluang, mereka sabotaj. Walaupun ada duit lebih, habis digunakan. Walaupun dapat kerja baru dengan gaji lumayan, mereka masih rasa tak cukup. Masalahnya bukan di luar, tetapi program dalaman. Ini jarang dibincangkan. Anda tak akan capai kemewahan jika minda di program untuk kekurangan. Sejak kecil, kita dengar duit tak tumbuh di pokok, susah nak kaya, orang kaya tak masuk syurga, atau yang paling teruk, kalau kaya, nilai akan hilang. Idea ini berakar umbi, sehingga dianggap sebagai kebenaran mutlak jika anda percaya walaupun tak sedar bahawa kaya itu salah bahaya atau tidak bermoral bagaimana anda nak kekal kaya minda akan menolak apa yang anda tolak dalam hati saya pernah jumpa seorang pemuda bijak berkarisma berbakat tetapi selalu muflis dia kata bapanya selalu kata orang kaya tak jujur kalau kaya orang akan jatuhkan anda Walaupun ada potensi, dia selalu undur bila muda berjaya. Ada sesuatu dalam dirinya kata, hati-hati, bahaya untuk berjaya. Itu program yang dia bawa. Mungkin anda pun ada, takut untuk berjaya, tak selesa dengan idea kaya, rasa tak layak, atau takut hilang semuanya. Ini biasa. Ia pantulan program yang dipasang. Tetapi apa yang diprogram boleh diprogram semula. Neurosains tunjukkan corak pemikiran boleh diubah dengan pengulangan, visualisasi, dan emosi. Bukan teori, tetapi sains. Otak cipta sambungan baru bila anda fikir dan rasa berbeza secara konsisten. Skim yang saya lakukan, bila saya berhutang dan tiada harapan. Setiap hari saya tulis, saya seorang yang kaya, pemimpin dunia, saya hidup dalam kemewahan. Pada mulanya macam jenaka kerana realiti berbeza. Tetapi perlahan-lahan sesuatu berubah dalam diri. Bila anda berubah dalam, dunia luar terpaksa berubah. Kunci adalah kawal getaran dalaman. Segala-galanya bergetar termasuk fikiran. Getaran anda menarik frekuensi yang sama. Jika anda getarkan rasa takut, kekurangan, rasa bersalah, skim yang anda dapat tetapi jika anda getarkan rasa syukur, keyakinan, rasa layak, kemewahan akan datang. Bukan sihir, tetapi kerana anda kini selari dengannya. Kajian Harvard menunjukkan orang positif tentang wang cenderung lebih kaya, sihat dan gembira. Bukan kebetulan, tetapi keselarasan. Bila anda percaya layak hidup senang, anda buat keputusan yang mencerminkan nilai itu. Anda akan bergaul dengan orang lain Cari ilmu, tolak apa yang tak sesuai lagi. Ini ubah semuanya. Amalan mudah, selama 21 hari, tulis setiap pagi, saya layak kaya, saya menarik kemewahan, wang datang dengan mudah dan gembira. Tutup mata, bayangkan diri anda hidup dalam realiti baru itu. Rasa emosionalnya seolah-olah ia benar. Anda akan terkejut dengan isyarat dari alam. Pada mulanya minda akan menentang, kata ia mengarut, tak berkesan, anda berangan. Ramai berhenti di sini kerana mahu perubahan cepat tanpa kesukaran. Program semula minda seperti membentuk otot yang mengecut selama bertahun-tahun. Ia makan masa, tetapi ia berkesan. Tak mungkin bina hidup baru dengan minda lama. Jika tak ubah struktur dalaman, semua usaha akan sia-sia. Bayangkan anda bina istana pasir di tepi pantai yang sentiasa dihempas ombak. Kelihatan megah seketika, tetapi akhirnya akan runtuh juga. Rahsianya bukan sekadar membayangkan hidup yang diimpikan, tetapi merasainya sampai ke tulang samsam. Hayati, resapi, hirup setiap inci impian itu setiap hari. Walau apa pun keadaan, kekayaan atau kekurangan anda sekarang, realiti akan mengikut rentak baharu yang anda tetapkan. Begitulah caranya saya melepaskan diri daripada kehidupan yang biasa-biasa sahaja, tanpa hara tuju, tanpa pendidikan formal, tanpa sebarang harapan lalu membina perjalanan yang memberi impak global. Bukan dunia yang berubah, tetapi diri saya. Minda saya berubah. Dan minda anda pun boleh berubah, bermula dari saat ini juga. Asalkan anda berani melakukan apa yang ramai orang elak, menyelami diri sendiri, menentang kepercayaan yang mengekang, dan menulis semula kisah hidup anda secara sedar. Kerana sebenarnya, anda tidak pernah rosak hanya diprogram untuk kekurangan. Kini tiba masanya untuk memprogram semula diri. Kejayaan bukan kunci kepada kemakmuran, tetapi prinsip yang betul dan mentaliti yang tepat. Perubahan sebenar berlaku apabila anda melepaskan perangkap kebiasaan dan bertindak dengan bijak, strategik dan bermatlamat. Minda anda adalah titik permulaan segala transformasi. Kini, peluang baru telah terbentang di hadapan anda, jangan sia-siakan. Video seterusnya akan membawa anda lebih mendalam lagi dalam perjalanan ini. Ia akan mengangkat anda ke satu tahap yang lebih tinggi dalam pengembaraan jati diri, dan anda akan memahami bagaimana untuk menjadi satu peratus lebih baik daripada sekarang. Percayalah, satu peratus itu mampu mengubah segalanya. Terima kasih kerana sudi bersama saya. Jumpa lagi di video seterusnya.